Okay guys, ni ada buff cover untuk kereta Viva So benda ni dah rosak lah, bukan rosak lah, dekat oil seal punya plug ni, plug oil seal ni dia dah crack tau. Nampak tak? Nampak dia dah crack tau. So bila dia crack, minyak enjin keluar, bocor dia akan bertakung kat dalam ni penuh. Okay, so ada dua cara lah. Satu, kau beli je yang baru. Okay, beli yang baru ni memang kena tukar. Beli baru dalam 200 lebih. Okay, 200 aku beli dulu 230. Ataupun satu lagi, korang boleh tukar je lah oil seal ni. Okay, tukar. Ni ada jual kat kedai spare part Tapi nak buka dia, nak tukar tu, korang kena buka dulu dia punya cover ni. Ni yang bawah ni So nak buka ni bukan senang tau, tapi aku nak try lah. Okay, so benda ni dia pakai glue. So dia gluekan yang ni dengan main body ni, di cover ni atas ni dengan main body ni. Ni cover ni dia pakai glue tau. Glue dia kuat. So aku try nak lembutkan dulu lah glue dia tu. Okay, pakai hot air blow ni. Yang glue dia memang kuat
glue dia. Okay. Okay guys, buka dah. Okay, dia macam ni So dia ni lah, dia punya glue dia ni memang keras betul lah. Tak tahu lah dia pakai glue apa. So yang ni lah dia tukar dekat kedai spare part ada jual lah. Tapi aku tak tunjuk lah cara nak tukar dia sebab aku punya kereta dah tukar yang baru. Aku beli baru. Aku malas nak kopek-kopek macam ni. Oil plug seal ni. Okay, dia ada 3 So yang ni yang dah crack tu. Nampak So minyak hitam akan keluar kat situ lah. So that's why lah kau punya apa ni, valve apa ni penuh dengan bawah air filter tu penuh dengan apa, minyak. Dalam 30, 20, 30 ringgit lah. Okay. Tapi kalau kau malas nak buka ni malas nak buka cover ni, susah kan. Kau beli satu set lah, complete set. Okay, dia akan bagi macam siap dengan dia punya gasket sekali. Dalam harga 200, 215, 230 macam tu lah. 200 pun ada. Tu kalau yang original lah. Kalau yang Taiwan ni dalam 100 lebih boleh dapat lah. Okay, itu saja. Jangan lupa subscribe, like and share. Okay, thanks.